Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Wallabies Clan. Sekali lagi, Datuk Sri Anwar Ibrahim menjawab persoalan berkenaan dengan perjanjian syaitan dekat Parlimen semalam. Tetapi itulah, makin beliau jawab, makin tunggang terbalik. Bila dah tergagap-gagap tu, nampak sangat dia nak membohong. Tapi itulah, pegawai negara pun dah bersuara. Tapi apa yang pegawai negara beritahu tu, saya cakap terus terang, Memang lagi mengelirukan keadaan. Patutnya peguam negara ini menjeniskan bukan mengelirukan lagi. Apa cerita korang yang masalahnya? Kita intro dulu. La, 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 la. Sebelum kita hendak berbicara lebih lanjut tentang topik kita pada hari ini, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya sebenarnya tertarik untuk membawakan kepada anda satu perkara, iaitulah dua kali Timbalan Menteri MITI iaitu Liu Cintong mengakui yang kita sebenarnya dipaksa untuk menerima dan juga menandatangani perjanjian ini. Sekali ketika beliau dilaporkan berkata demikian oleh DH dan sekali lagi ketika membahaskan dekat parlimen di mana kedua-dua kali itu beliau menyatakan bahawa kita dipaksa untuk menerima perjanjian ini dan juga untuk menandatangani perjanjian ini. Banyak kali beliau menggunakan perkataan terpaksa, dipaksa dan sebagainya. Tetapi hujung-hujung ni Cintong kata, benda itu adalah yang terbaik untuk kita. Masalahnya Cintong, mana ada benda yang dipaksa kata seseorang itu baik untuk orang itu? Pernah tak anda jumpa satu orang, contoh macam saya kan, saya nak paksa anda benda yang baik untuk anda sebagai contohnya kan? Tak ada, memang jarang. Melainkan kalau Cintong, beranggapan yang Malaysia ini seperti anak kecil, yang dipaksa oleh mak bapak untuk makan ubat bila demam. Tapi Malaysia bukan anak kecil. US bukan bapak kita. So bila kita ini dipaksa, jaranglah kita ini dipaksa untuk melakukan perkara yang baik untuk kita ataupun yang mendatangkan untung pada kita. Biasanya kita akan dipaksa untuk mengikut paksaan orang itu. Orang itu nak lebih ke apa-apa ke kita kena ikut. Dalam kes ini, akui saja kita telah dibuli oleh Amerika Syarikat dan akui saja bila kita dibuli, jaranglah kita dapat lebih tapi tak apalah sekarang ini saya nak pergi kepada datuk sri anwar ibrahim macam saya sebutkan pada awal video tadi beliau buat kesekian kalinya telah bangkit untuk menjelaskan menjawab soalan berkenaan dengan perjanjian timbal balik ART ini ataupun kita lebih mudah untuk gelarkan sebagai perjanjian syaitan antara anwar dan trump di mana pada kali ini beliau kalau tidak menjadi kesalahan sayalah menjawab persoalan yang datang dari Ahli Parlimen Kota Baru, Datuk Seri Takyudin Hassan. Dan Perdana Menteri telah menyentuh beberapa perkara termasuklah exit clause, termination clause tentang peranan pegawai negara dan sebagainya. Saya tahu, saya tahu anda memang tak gemar dengan soal dekat. Tetapi saya kena bersikap adil supaya anda tahu apa yang saya rujuk sebelum saya membalas dengan memberikan ulasan berkenaan dengan jawapan beliau. Jadi nak tak nak, tolong tanda telinga dengarkan apa yang Datuk Sianuar katakan dalam video ini yang yang dibangkitkan oleh uh, Kota Baru itu ya saya nak sebut yang saya sebut exit clause yang diperlukan. <coughs> apa dia 7.4 hmm? dia masalah bila kita baca dia kita baca ikut selera kita kalau baca-baca keseluruhannya. Hmm. tak setuju para uh, pertama saya boleh bagi tahu tapi ini masalah antara negara semasa bincang dengan Premier Chiang, saya ini tapi saya tak mau sebut <laughs> jauh terperinci tak elok huh? tetapi baca keseluruhannya kerana sebahagian kalau kita baca kita me me apa, ya? menimbulkan kebimbangan tetapi sebab tu saya baca tadi 5.1 dan kemudian 7.4 yang penting ni iaitu enforcement penguatkuasaannya huh? nothing in this agreement shall constrain or otherwise prevent a party from imposing industrial tariffs betul kita boleh kenakan, dia boleh kenakan. But untuk apa? To remedy unfair trade practices, to address import surges, to protect ah ini penting, to protect its economic or national security. Ini binding clause bagi kita. Kerana or for other similar reasons consistent with its domestic law. Sebab itu soal bumi putera kita pertahankan dan soal kepentingan qualification tentang apapun penguasaan dia tak boleh berbelakangkan undang-undang domestik kita. Ya Arau, catat betul-betul. Kalau tidak, pakai sergah, tak boleh. Baik. Jadi tanya soal yang berikutnya ialah peguam negara. Saya nak sebut di sini. Dalam syarat jemaah menteri berulang kali, ini bukan sekali ya. Yang akhir pun itu ulasan peguam negara itu diperlukan. Tidak ada apa-apa peruntukan yang bercanggah dengan semangat perlembagaan dan peruntukan. Ya. Dan uh, saya, saya uh, bincang dengan Jemaah Menteri kerana kita tidak mahu ada presiden Ya, peguam negara itu menasihat kabinet Apakah harus terbuka Tetapi kenyataan yang dikeluarkan oleh peguam negara Itu kerana mereka teliti Janganlah kata politik Dia teliti Kemudian ini pandangan dia ha, Tak boleh yang ini, tak boleh yang ini Yang ini boleh, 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 boleh Kemudian itu dia pertahankanlah keputusan Apa salah? Apa yang politiknya? Kalau kita minta dia buat Kenyataan baru Yang, yang, yang untuk mempertahankan kerajaan semata-mata Itu Politikal lah. Eh? Tapi kalau kenyataan dia itu saya telah meneliti. Dan saya bukan nak pertahankan peguam negara. Tetapi beberapa keputusan perbincangan kita dalam jemaah menteri, kemudian kita ubah suai setelah mendapat input daripada Jabatan Peguam Negara. Itu cara kita kerja. Yang kepala dari segi rundingan itu memang dari MITI. Tetapi bila bincang soal halal, JAKIM masuk. Bila bincang soal import daging Kementerian Pertanian masuk Tapi dari keseluruhannya undang-undangnya Jabatan pegawai Negara Yang dibincangkan dalam Jemaah Menteri Pandangan masa itu tak tidak lagi dalam Jemaah Menteri Tapi saya nak beritahu Peringkat awal sampai akhir Jemaah Menteri meneliti dan Tidak mudah Kerana Jemaah Menteri juga tahu Akan implikasinya Dan beberapa isu Dibahaskan tetapi saya tegaskan sekali lagi Tansiada Petua dari segi undang-undang dan perjanjian antara negara Jabatan pegawai Negara itu punya uh, kedudukan yang agak penting kerana kita tidak mahu tanda tangan apa-apa undang-undang yang bercanggah dengan semangat perlembagaan atau undang-undang negara. Sekali lagi Datuk Seri Anwar Ibrahim, saya yakin dan percaya anda sebenarnya gagal untuk membezakan antara exit clause dan juga termination clause. Exit clause ini ialah klausa untuk kita keluar. Keluar satunya keluar daripada kewajipan kita untuk memenuhi perkara-perkara yang ada dalam perjanjian itu ataupun kita kenali juga sebagai escape clause satu lagi, kita boleh exit perjanjian itu selepas kita melakukan sesuatu yang diminta oleh pihak yang lagi satu ataupun seperti mana yang termaktub dalam perjanjian. Tetapi kalau termination clause, kita keluar, kita membatalkan perjanjian itu tetapi at what cost? Mesti ada satu cost ataupun satu akibat akibat daripada pembatalan perjanjian itu oleh pihak kita. Dia berbeza sama sekali Datuk Sianwar. Yang ini betul lah kata Isyam Jalil. Anda ini kena tanyalah kepada peguam. Anda di peguam negara, tanyalah dia beza antara exit clause dan juga termination clause. Dia peguam confirm lah dia kena tahu betul tak. Mana-mana peguam pun akan kata exit clause dan juga termination clause adalah dua perkara yang berbeza. Saya ada buat video pun menjelaskan tentang beza antara exit clause, escape clause dan juga termination clause. Benda-benda yang sangat berbeza. Terminologi dalam undang-undang ni tak sama macam apa yang kita faham sebagai contoh perkataan shall atau shall mana-mana ada sebutlah kan kalau ikutkan bahasa shall atau shall ini disebut sebagai akan dalam segi bahasa lah kan I shall eat saya akan makan kan tetapi dalam aspek legal tuan-tuan dan puan-puan sekalian shall atau shall itu bermaksud mesti ataupun wajib ataupun patut ataupun hendaklah contohnya I shall remedy this cause Maksudnya, saya mestilah menggantikan perkara itu. Contohnya, itu dalam perjanjian. Terminologi perjanjian ini berbeza, Wahai Datuk Seri Anwar Ibrahim. Tak sama macam apa yang kita anggap. Sebab benda ini semua akan pergi ke court dan mereka akan tafsirkan. Lagipun anda kata, yang Takiruddin Hassan ni sebagai contohnya kan, akan menafsirkan sesuatu ikut selera kita. Dia lawyer, Wahai Anwar. Awak tu siapa masalahnya kan? Kalau saya berdebat dengan lawyer pun, contohnya kalau dia beritahu tentang satu perkara, saya akan tunduk, akan terima sebab saya bukan lawyer. Walaupun saya rasa saya tahu undang-undang. Dan memang saya tahu saya tahu undang-undang. Ustaz Zubin Embuk kata saya akta bergerak. Tetapi kalau ada seorang lawyer menyanggah pandangan saya dengan berikan hujah beliau yang saya kira memang bertepatan dengan perkara itu, saya terima. Tetapi anda nak sanggah seorang lawyer. Taki itu lawyer. Tapi tak apalah. Itu satu hal. Nombor dua duanya, anda membangkitkan tentang perjanjian ini tidak akan menggugat perlembagaan kenapa anda memetik perkara 7.4.1. Di mana perkara 7.4.1 ini tuan-tuan sekalian. Anos sebut macam ni. Dia tegak-gagak-gagak tapi tak apa saya baca betul-betul. Nothing in this agreement shall constrain or otherwise prevent a party from imposing additional tariffs to remedy unfair trade practices to address import surges to protect its economic or national security or for other similar reasons consistent with its domestic law. Nampak macam kedua-dua pihak ada peranan. Tetapi sekarang ini saya nak tanya, siapa sebenarnya yang mahu untuk mendapatkan keuntungan lebih dalam perjanjian ini? Kita atau Amerika Syarikat? Jawapannya dah sah Amerika Syarikat. Dan menyebut tentang unfair trade practices, anda kena pergi ke 6.2 tau sebagai contohnya kan? Sebab di situ dia jelas menunjukkan betapa kita dah tak boleh membenarkan mana-mana pihak ketiga ke apa-apa ke menjalankan satu urus niaga yang tidak adil. Sebagai contohnya kan kalau contohnya satu negara itu datang dia boleh bantai jual kereta elektrik dengan lebih murah sebagai contohnya kan berbanding Tesla. US kata eh benda tu tak adil. Sebab sekarang ini BYD mungkin telah melakukan satu kesalahan dari segi undang-undang buruh ke apa-apa sebagai contohnya kan. So menyebabkan dia boleh jual kereta elektrik tu lebih murah. So anda kata kalau kita membenarkan perkara itu maka dia boleh kenakan tarif ke atas kita. Anda kena faham dia tu tau. Eh, Papa Berry, kita pun boleh kenakanlah tindakan kata US kalau dia buat macam tu juga, unfair trade practices. Anda berani ke nak mengenakan tarif kata US? Anda kenakan balik tarif kata US, dia akan kenakan kita berkali-kali ganda. Sekarang ekonomi siapa lagi besar? Ekonomi kita atau ekonomi US? Yang ini anda jawab sendiri Dan bila anda dapat jawapannya, dan anda tahulah perjanjian ini sebenarnya adalah untuk siapa ke atas siapa. Janganlah terpana dengan kata-kata konon-kononnya Oh kita ada fair chance lah untuk uh, mendapatkan fair trade dan sebagainya Tak ada maknanya Perjanjian ini pun dari awal Begitu banyak komitmen oleh kita kepada US Bermain US pada kita Lagipun di Sana pun menyebut tentang benda ini sampai tergagap-gagapkan Dia tak beritahu pun sebenarnya Tentang sekarang ini Isu utama ialah kita banyak bagi unfair trade practices Sebagai contohnya kan kelebihan untuk bumi putera. Bagi mereka itu unfair. Eh tak bolehlah kau bagi bumi putera lebih sebab kita kena level playing field. Dan bila kita impose benda itu, okey, kita pasti ke bumi putera tetap tak dapat kelebihan. US dapat tahu. US kata ini unfair. Kita enggan ubah. So apa jadi pada kita? Tarif akan dikenakan lagi banyak. Mungkin 25, mungkin 40, mungkin 100. Nampak tak dekat situ. So di sini pun dah menampakkan yang kita ini sebenarnya terpaksa pindah perlembagaan atau melanggar perlembagaan semata-mata untuk elakkan daripada kena tarif lebih banyak. Hence, betullah perjanjian ini sebenarnya melanggar perlembagaan ataupun berpotensi untuk melanggar perlembagaan. Anwar kata, oh tak, kita dah rujuk Pegawai Negara. Baik, tentang Pegawai Negara ini tuan-tuan sekalian, mari kita bacakan sebesikitkan kenyataan yang telah dikeluarkan oleh Pegawai Negara bertarikh pada 3 November iaitu 2 hari yang lepas di mana dia boleh bahagikan pada dua muka surat. Muka surat pertama ini sepatutnya menceritakan tentang peranan pegawai negara dalam perjanjian ini. Saya expect bila pegawai negara keluarkan kenyataan, dia akan beritahu lah bahawa oh memang kita terlibat, memang kita telah berikan nasihat dan sebagainya bla bla bla. Anwar pun sebut dalam video tadi, pegawai negara telah memberikan pandangan beliau dan sebagainya. Tetapi dalam kenyataan media oleh pegawai negara ini, langsung tidak ada apa-apa perkara pun yang menyatakan peguam negara memberikan pandangan beliau kepada kerajaan kepada kabinet sebelum menandatangani ERT ini. Maksud pertama ini kalau anda baca lah kan lebih kepada mengulang kembali skrip yang sama yang disebutkan oleh Liu Cintong, yang disebutkan oleh Zafrul, yang disebutkan oleh PMS itu sendiri iaitu siapa yang terlibat, kementerian mana berunding dan sebagainya bla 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 bla. Tapi tak sebut langsung tuan-tuan dan puan-puan tentang peranan peguam negara Sepatutnya muka surat pertama ini menyebut tentang peranan peguam negara. Adakah dia menjadi kaunsel? Adakah dia menasihatkan? Adakah dia telah memberikan pandangan? Adakah dia terlibat secara langsung atau tidak langsung dalam rundingan? Benda-benda itu tak disebut. Muka surat kedua inilah yang kata Anwar menunjukkan betapa kita ini tidak melanggar kedaulatan, tak melanggar perlembagaan, bila kita tanda tangani perjanjian ini. Saya bacakan perenggan by perenggan mengusap kedua kenyataan pemerintah negara ini dan kita akan cuba ulas sebaik sedikit. Perenggan pertama mengusap kedua ini tertulis, artikel 7.2 ART memperuntukkan bahawa perjanjian tersebut hanya akan berkuat kuasa 60 hari selepas pihak-pihak bertukar pemberitahuan bertulis yang mengesahkan bahawa tata cara perundangan domestik yang berkaitan telah selesai dilaksanakan pelaksanaan kewajipan dan komitmen di bawah perjanjian ini oleh Malaysia adalah tertakluk kepada undang-undang dan tata cara domestik Malaysia yang dipakai. Sekarang ini, kenyataan ini pun dah tunjuk betapa apa tu perjanjian ini akan berkuat kuasa selepas segala adjustment untuk undang-undang kita telah diselesaikan bagi menyesuaikan diri kita dengan perjanjian ini. Dan ini termasuklah untuk mengandalkan undang-undang yang tiada serta meminda undang-undang yang sedia ada Sebagai contoh lah kan, kalaulah ada perkara dan perjanjian ini yang tidak ada dalam undang-undang kita, maka kita kena buat satu undang-undang untuk diperuntukkan bagi menyokong agreement ini. Tetapi seandainya kalau ada perkara yang bercanggah dengan undang-undang ada dan banyak dalam ni kan, sebagai contohnya Hak Wibutra, perkara 153. Ini berkait rapat dengan 7.4 tadi, dengan 6.2, dengan 6.1. Berkait rapat. Okay? So nak tak nak, kalau kita nak pastikan perjanjian ini kita laksanakan, kita kena pindah dulu 153. Kalau kita tak pindah Papa Berry, dan apa jadi? Kalau kita tak pindah tuan-tuan dan puan-puan, dan kita terus melaksanakan dasar-dasar Bumi Putra, dasar-dasar Melayu, memberikan kota, memberikan apa -apa kelebihan kepada mana-mana pihak tertentu sebagainya, kan? Benda ini akan dianggap oleh US sebagai satu trade yang tidak adil. Unfair trade. Bila benda itu dianggap sebagai unfair trade, maka mereka akan beranggapan yang kita telah melanggar provision dalam perjanjian ini. So, kita pergi kepada 7.4.2. If a party considers that the other party has not complied with a provision of this agreement, the party may review the terms of this agreement and take action in accordance with applicable domestic law. Maksudnya kat sini, kalau ada pihak, mana-mana pihak lah kan, beranggapan pihak lagi satu tidak menunaikan provision dalam perjanjian ini, Maka pihak itu berhak untuk review kembali perjanjian ini terma-terma dalam ini dan mengambil tindakan yang bersesuaian berdasarkan pada undang-undang tempatan mereka. Dalam kes ini, bila US lihat kita, Oi, Malaysia, engkau tetap nak buat unfair trade. Kau tetap bagi kelebihan pada Melayu. Ini tak boleh. Ini unfair. Sedangkan perjanjian ini kata kena level playing field. Maka aku review tindakan kau ni dan aku akan ambil tindakan ke atas kau. Aku akan kenakan tarif lagi tinggi sebab kau dah langgar perjanjian. 7.4.1, 7.4.2, dua-dua cakap benda yang sama, tuan-tuan dan -tuan -tuan sekalian. Tapi, kata pegawai negara lagi, ART memperuntukkan antara lain rundingan dengan suci hati antara Malaysia dengan Amerika Syarikat untuk isu berkaitan dengan pelaksanaan ART sebelum mana-mana pihak boleh mengambil tindakan terhadap pihak yang lagi satu lagi berdasarkan artikel 7.4.2 ART. Yang saya baca tadi kan sebab dia ada sambungan. Sambungan apa tahu? a party shall, when practicable, with a view to finding a mutually satisfactory solution, notify and seek consultations in good faith with the other party prior to taking any action. Yang ini macam inilah mudahnya kan. Saya bagi satu contoh. Sekarang US kata, eh hey Malaysia, engkau dah langgar benda ini. Kau dah langgar ART. Kau tiba-tiba saja bagi unfair trade. Ataupun kau tiba-tiba saja tak nak sanction China. Alright. So, apa yang US akan buat? dia akan inform kita, Malaysia, aku nak kenakan hukuman kepada kau. Aku nak kenakan tarif yang lebih tinggi ke atas kau kerana kau telah melanggar perjanjian. So, Malaysia pun kata, eh, mana boleh macam tu kan? Kita kena bincang dahulu. So, US, dia akan minta penjelasan kita dahulu. Malaysia, kenapa kau buat macam tu? Dalam usaha untuk mencari penyelesaian yang memuaskan di kedua pihak. Saya nak tanya anda, Adakah US akan berpuas hati kalau kita ini melanggar undang-undang ataupun artikel perjanjian yang mereka buat, yang mereka paksakan ke atas kita ini? Cuba jawab dengan hati yang jujur. Confirm lah mereka tak akan suka. Confirm mereka tak akan setuju dengan apa tindakan kita yang melanggar perjanjian ini. So, memang mereka akan bincang kita in good face. Good face tu maksudnya dengan hati suci. Kita bincang tanpa sebarang prejudis. Betul. Kita tak ada prejudis, oh kau ni nak gang China. Tak ada. Dia tak akan cakap macam tu dia akan minta penjelasan kita dengan good face. Okey tak apalah aku bagi chance kat kau cakap. Cakap sekarang. Apa cerita kau? Tapi soal mereka setuju dengan penjelasan kita atau tidak tidak ditulis kat sini. Bermaksud mereka boleh saja tidak setuju dengan penjelasan kita dan mereka boleh terus mengenakan hukuman ke atas kita. In other way, kita terikat. Itu je. Kita terikat dengan perjanjian ini bila kita langgar dengan sukatimak pak kita contohnya, kita tetap terpaksa menghadap dia. Bila kita terpaksa menghadap dia, saya nak tanya anda, adakah itu negara berdaulat? Adakah itu bentuk negara yang tidak dijajah? Kita dijajahlah ni. Sebab bila kita buat something, oh, kita nak mengutamakan Bumi Putra. Oh, kita nak bagi trip dengan China sebagai contoh kan. US kata, eh, mana boleh macam ni? Aku nak tanya kau kenapa kau macam tu? Bila dia cakap macam tu je, dan bila kita obliged kita terpaksa untuk cakap dengan dia, itu dah menunjukkan yang kita sebenarnya sudah hilang kedaulatan. Sudah lagi tidak maruah kita bak kata bahasa kasar lah kan become a US bitch senang cerita macam tu tuan-tuan sekalian tetapi selepas itu pegawai negara ada sebut juga Malaysia juga mempunyai hak untuk menamatkan perjanjian ini pada bila-bila masa melalui pemberitahuan bertulis kepada Amerika Syarikat tanpa perlu mendapatkan persetujuan Amerika Syarikat berdasarkan artikel 7.5 ART yang ini macam saya sebutkan lah selalu saya sebutkan ringkas saja memang boleh kita terminate benda ini tetapi at what cost Sedangkan Zafrul dan Lichtenton pun kata kita terpaksa. Kita dipaksa untuk benda ini. Maka bila kita batalkan benda ini, adakah anda fikir US akan senang-senang membenarkan kita batalkan perkara ini tanpa sebarang kesan? Tolong jawab dengan hati yang sejahtera. Tolong ingat ya, ini bukan perjanjian reciprocal. Ini bukan perjanjian timbal balik, bukan perjanjian win-win. Ini perjanjian antara mereka yang hendak menjajah kedaulatan juga ekonomi kita untuk kekuasaan mereka dengan kita yang kecil anak ni masalahnya yang kita dibuli kita ke kena berbelakang ni jarang pembuli dan juga orang dibuli mempunyai perjanjian yang keluasannya sama rata kedua-dua pihak ada peluang yang sama rata memang tak ada tuan-tuan dan -tuan, wazgan dari itu kata-kata pengguna negara semua perlindungan ini bertujuan untuk mempertahankan dan memelihara kedaulatan Malaysia serta melindungi kepentingan negara pada setiap masa ayat ini memang kita lubang campak habis Selagi tak ada klausa yang terang-terang macam Cambodia yang menyatakan bahawa apa tindakan pun mestilah tidak menggugat kedaulatan Cambodia selagi tak ada perkataan itu dalam benda ini maka secara asasnya itu memang dah tak boleh pakai. Memang no such thing as tak membetulkan kedaulatan negara sebab tak ada klausa itu dalam perjanjian ini. Bunga-bunga kias-kias tak main. Dalam mahkamah benda tak main kias-kias. Benda tak main bunga-bunga. Benda kena straight forward seperti itu, tuan-tuan dan Anda bacalah perjanjiannya habis-habis. Saya sarankan anda, mungkin anda tak perlu percaya saya, tetapi anda bacalah perjanjian ini habis-habis dan anda tahulah pada ketika itu apa yang disebutkan oleh pegawai negara ini tidak begitu tepat, apatah lagi Perdana Menteri apa yang beliau sebut itu ke laut belaka. Tetapi tuan-tuan dan puan, saya ada satu cadangan. Kalaulah betul Zafrul kata yang benda ini nak mempertahankan kedaulatan kita, Terutamanya perkataan masa artikel 5.1.1 tu kan. To address a shared economic and national security concern. Kan. Ayat itulah yang diulang-ulang Zafrul menunjukkan betapa kita ni pun ada hal sama. Padahal ayat itu sebenarnya lebih kepada deskriptif sebagai satu maksud saja, Bukan sebagai satu benda yang menjadi conditioning. Bukan ayat yang menjadi sebab kepada pelaksanaan artikel 5.1.1 itu. Artikel 5.1.1 itu perlaksanaannya tertakluk kepada kalau Amerika kata dia punya kesenamatan ekonomi dan juga negara dia terancam. Itu sahaja. Itu dia punya prasyarat. Sedangkan ayat yang bawah itu, to address a shared economic and national concern, benda itu lebih kepada gibberish, lebih kepada descriptive, lebih kepada maksud sahaja. Dan sekarang ni anda kena tengok eh, to address a shared economic and uh, national concern. A. A tu mana satu? Apa satu tu? Tu. Amerika Syarikat punya concern kita kena kongsi dia punya concern. Nampak? Maksud ayat dekat situ. Baik. So, macam mana hendak menukar perkara ini supaya ianya dapat menjamin hak kita juga tanpa perlu tulis kedaulatan kat situ. Mudah saja. Tukar satu huruf kepada tiga huruf yang lain. Instead of perkataan to address a shared economic and national concern, kita tukarkan a tu kepada any. To address any shared economic or national concern. Any tu mana mana-mana. Mana-mana itu juga termasuk kita punya. Nampak? So, tak boleh kata a uh, US punya saja. Any. Kalau kita pun ada concern. Maknanya kita berhak juga cakap Amerika Syarikat. So, kita kena buat semua ni lah untuk ada skill concern juga. Nampak? Ataupun nak lagi cantik, nak lagi nampak dia punya conditioner itu, kita tambahkan dua koma dengan lima patah perkataan. Alright? To address, koma, if any, comma, shared economic and national concern. Nampak? To address, comma, if any, comma, shared economic and national concern. Ada perkataan itu lagi lah deskriptif. To, share, to address, jika ada. Jadi, if any, shared economic and national concern. Tambah itu saja semua boleh berubah. Konteks ayat itu, konteks 5.1.1 itu akan berubah sama sekali. Benda ini tuan-tuan sekalian saya dah rujuk kepada beberapa orang pegawai kanan. Mas masih kata, yes, benda itu betul. Kalau tambah perkataan ini saja ataupun koma if any koma, konteks ayat itu, artikel itu akan berubah sama sekali. So sekarang anda anda kepada Zafrul akan, anda perhatikan kepada kelasa 7.3 itu. Modifications and amendments. Mana-mana pihak boleh memohon apa-apa saja penambahbaikan atau perubahan yang reasonable, yang bersesuaian kepada mana-mana artikel dalam perjanjian ini dan pihak yang lagi satu mestilah mempertimbangkan segala perubahan ini dengan hati suci bermaksud kalau kita rasa macam eh Amerika aku rasa macam perjanjian ni macam tak syok lah kan boleh tak kalau kita ubah sikit amendment sikit je nak 5% daripada tu so US pun kena consider benda ini dengan hati suci bukan dengan kata ah engkau ni kan nak keluar nak kelakar dengan aku tak ada Okey fine. Oh nak amend ya. Okey silakan amend. Nak tengok apa kau amend. Dan bila benda itu terjadi, kedua-dua pihak boleh bersetuju dengan amendment itu. Boleh eh, bukan mesti. Boleh bersetuju. Kalau US bagi dia, dia tak setuju, ah tak ceritalah. Tapi dia boleh bersetuju dan selepas tu masih-masihlah it take effect dah sebagainya bla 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 to standard. Tetapi kepada Perdana Menteri sebagai penutup video ini kan. Saya cakap terus teranglah. Anda tak payah nak berpusing-pusing lagi dah. Tolong jangan berpusing-pusing. Akui saja yang perjanjian ini sebenarnya menjahannamkan negara kita. Akui saja yang kita dibuli. Akui saja yang perjanjian ini sebenarnya memang betul berpotensi untuk melanggar perlembagaan. Dan akui saja kegagalan anda untuk bawa benda ini pergi ke parlimen sebelum ianya dibincangkan dan dimeterai, benda itu menunjukkan betapa anda ini gopoh dan telah melakukan sesuatu yang tidak sepatutnya anda lakukan. Anda ingat TPPA? Masa itu kan anda mengetuai bantahan terhadap TPPA. Ingat tak benda tu? Tapi TPPA itu, masa itu Najib bawa juga masuk ke parlimen untuk dibahaskan sebelum nak ratify dan sebagainya. Kan memang akhirnya kita ratify juga, betul tak? Tetapi masa itu Najib bawa masuk ke parlimen. Dia siap ada kaukus lagi masa tu. Kaukus tu bila bincang 10 ke 11 kali saya lupa dah. Tapi dah banyak kali bincang. Dan bila kaukus tu kata, okay, fine lah, tak apalah, boleh tanda tangan ni. Maka tanda tangan ni jugalah benda itu. Nampak? Tapi anda tak buat pun. Kaukus tu memang ada. Tapi masalahnya kaukus tu tak pernah bincang pun. Tak pernah bersuara pun. Sekali pun tak pernah. Yang ada cuma tak imat demiti saja. Itu pun sejauh setengah termasuk waktu makan. Celah mana kau? Jadi tolong jangan nak bohong lagi. Tolong jangan pusing lagi. Akui saja. Anda dah buat silap besar. Tapi saya tahu. Anda takkan ngaku anda salah. Betul tak? Alam semua doa tak makbul Kau berhutang kau